Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya Ifa dan mari kita lihat apakah rangkuman menarik sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Guess yang terkenal dengan penawaran pakaian dan barangan fashion kini turut telah melancarkan Guess Connect Smartwatch untuk pasaran Malaysia. Ia hadir dengan rekaan muka jam bulat serta menjalankan Android Wear 2.0 serta dijual di Malaysia pada harga RM1,799. Lanjutan daripada pelancaran Dell XPS 13 2018 di Malaysia semalam, pihak Dell kini turut mengumumkan yang mana ia akan ditawarkan pada harga bermula RM5,999 di Malaysia pada 26 Januari kelak. Selain Dell, pihak Huawei kini mengumumkan yang mana mereka akan menambah sokongan panggilan suara melalui VoWiFi pada Huawei Mate 10 dan Mate 10 Pro pada penghujung bulan ini. Bercakap mengenai Huawei juga, kini mereka mengumumkan yang mana makmal pembangunan mereka kini telah percaya menghasilkan teknologi pengecasan pantas yang berupaya mengecas bateri sehingga 48% dalam masa hanya 5 minit sahaja. Dan akhir sekali, kini akhirnya pihak WhatsApp telah melancarkan aplikasi WhatsApp Business di beberapa buah negara dalam usaha memudahkan perniagaan, jenama dan organisasi untuk berhubung dengan para pelanggan mereka dengan mudah menggunakannya. Jadi, sekian sahaja rangkuman secara ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lepas. Jumpa lagi dalam rangkuman Amans 24. Saya Ifa untuk Amans. See you!